Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita berkumpul pada hari yang bahagia ini di tempat yang bahagia di rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan majlis ini majlis yang barakah, yang mana di dalamnya Allah mengampunkan segala dosa kita zahir dan batin, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat, memberikan kepada kita syifa daripada segala penyakit, dan menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala bencana, daripada segala wabak, daripada segala kesusahan dan azab di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan tentang waktu-waktu solat, dan akhir sekali kita membicarakan tentang hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, yang mana beliau mengatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalul a'mali as-salatu fi awwal waqtiha, rawahu Tirmidzi wal Hakim wa sahahahu wa asluhu fi sahihain. Yani beliau mengatakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik amalan adalah melakukan solat pada waktunya, yakni pada awal waktunya. Dan minggu lepas saya membicarakan tentang waktu yang dikenali sebagai waktu fadilah. Waktu ini dia terbagi kepada beberapa bahagian. Paling afdal kita melakukan solat di dalam waktu fadilah. Dan waktu fadilah dia adalah waktu yang mana kita mengambil masa untuk melakukan azan, mengambil wudu, memakai pakaian, qamat, solat ini qabliyah, dan solat ini fardu dan ba'diyah. Jadi masa untuk kita melakukan perbuatan ini dia di dalam lingkungan waktu fadilah. Jadi sikit lebih kurang kita mengatakan 10-15 minit. Misalnya kalau waktu maghrib pukul 7.20, maka waktu fadilah habis dalam lingkungan 7.35 sebagai misalnya. Tapi bila kita melakukan salat di masjid, insya-Allah kita akan mendapatkan waktu fadilah. Biasanya di masjid kita melakukan azan, bila melakukan azan, selepas itu yakni melakukan solat qabliyah, selepas itu melakukan solat fardu, maka ini tentu sekali kita mendapatkan waktu fadilah. Dan Nabi SAW mengatakan ini adalah sebaik-baik amal. Sebaik-baik amal adalah melakukan solat ini pada awal waktu. Dan kita ada banyak hadis yang berkenaan dengan perkara ini. Daripada hadis yang masyhur, yang mana Nabi SAW dia mengatakan, barang siapa yang menjaga solat yang 5 waktu pada awal waktunya, Allah akan memberikan kepada dia 5 perkara. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya 5 perkara. Pertama sekali, Allah akan memberikan kepada keberkahan dalam rezekinya di dunia. Jadi solat ini masya-Allah dia adalah daripada sebab kita mendapat barakah rezeki. Allah Subhanahu wa taala memudahkan urusan kita di dunia. Perkara yang kedua, Allah selamatkan kita daripada azab kubur. Yani manusia apabila meninggal dunia akan masuk kepada alam kubur, alam barzakh. Maka ini adalah saat yang sangat penting bagi manusia. Tidak ada duit boleh selamatkan kita,
Anak-anak kita tidak boleh selamatkan kita, rumah kita tidak boleh selamatkan kita, segala-galanya tidak boleh selamatkan kita, melainkan orang yang kembali kepada Allah dengan iman dan amal soleh. Seperti mana Allah mengatakan, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. yakni hari yang mana harta tidak akan memberikan kepada kita manfaat, anak-anak kita tidak akan memberikan kepada kita manfaat, tetapi apa yang memberikan manfaat adalah kita kembali kepada Allah dengan hati yang penuh dengan iman dan ketakwaan dan amal saleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi perkara yang kedua, Allah akan memberkati kehidupan, melepaskan kita daripada azab kubur. Perkara yang ketiga adalah Allah akan memberikan kepada kita buku catatan pada tangan kanan. Sebab tiap-tiap manusia segala amalannya dicatat. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Allah mengatakan tidak satu lafaz yang keluar daripada manusia kecuali malaikat-malaikat raqib dan malaikat atid, dia akan menulis segala amalan kita. Masya-Allah, ini kita tidak boleh lari. Kita daripada hari kita balik sampai kita meninggal dunia, semua amalan kita semua dicatat. Cuba bayangkan, apa kita buat segala-galanya semua dicatat. Apa kita cakap semua dicatat. Apa kita buat dengan tangan kita dicatat. Apa kita berjalan dengan kaki kita dan tempat yang kita pergi, semua ini semua yang ini dicatat. Seperti mana Allah mengatakan kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Yani malaikat-malaikat katibin, Allah mengatakan mereka mengetahui apa yang kamu melakukan. Maka pada hari kiamat manusia akan diberikan buku catatan. Tiap-tiap daripada kita ada report book. Yani report book. Seperti kalau kita dah habis O-level, kita akan dapat report book kan. Report book mengatakan this student is very good. This student hard working ke apa ke kan. Tapi kalau yang ada masalah pun kena tulis juga. This student doesn't revise the work ke apa. Tetapi pada hari kiamat ini Allah mengatakan iqra kitabaka, yakni bacalah kitab kamu. Manusia akan diberikan kitab. Faman utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Barang siapa yang diberikan buku catatannya pada tangan kanan, Allah mengatakan kami akan hisabnya, tetapi hisab yang ringan. Tetapi barang siapa yang diberikan kitab min wara'a dhahri, diberikan kitab ini daripada belakangnya, maka hisab ini Allah Subhanahu wa taala sangat dahsyat sekali. Dan solat ini masya-Allah pada awal waktu menjadi sebab kita mendapatkan buku catatan pada tangan kanan. Perkara yang keempat adalah kita akan lantas titian sirat pantas seperti kilat. Kita akan lintas titian sirat ini pantas seperti kilat. Sebab manusia setelah hisab, setelah mizan, ada titian sirat yang di bawahnya neraka Jahannam. Dan ada Zabaniyah, malaikat Zabaniyah yang dijaga di tempat ini. Zabaniyah ini Allah sebut dalam Al-Quran. Berkenaan dengan Abu Jahal. Abu Jahal ini dia datang kepada Nabi SAW. Ini dia mengatakan, ya Muhammad, jangan kau solat ini di depan Kaabah lagi. Sebab Nabi SAW melakukan solat ini di depan Kaabah. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan di dalam Al-Quranul Karim, falyad'u nadiyah. Sebab Abu Jahal yang dia mengatakan, aku akan panggil aku punya kawan-kawan. Sebab aku mempunyai geng, yang ini maksudnya mempunyai orang yang ini untuk membantu aku, halau aku. Engkau siapa ada? Nabi SAW ini ditindas di Makkah. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan falyad'u nadiyah sanad'u zabaniyah. Yani hendaklah dia panggil yang ini dia punya rakan-rakannya, kami panggil Zabaniyah saja. Yani malaikat dari Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah ini dia jaga neraka Jahannam, yang mana dia mengambil dari orang yang lintas di titian sirat, dia akan menggunakan hook dan menarik dari manusia masuk di dalam neraka Jahannam kalau sekiranya manusia tidak beriman kepada Allah dan sebagainya. Tapi orang yang menjaga solat ini masya-Allah, dia akan lantas titian sirat pantas seperti kilat. Yang kelima, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya masuk syurga tanpa hisab. Maka ini adalah masya-Allah yang kelebihan yang sangat besar. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara manusia-manusia yang mendirikan solat. Kita dalam Al-Quran ini
Allah Subhanahu wa taala tiap-tiap kali membicarakan tentang salat, Allah menggunakan iqamatus salat. Yani misalan dalam surah Al-Baqarah, Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salat. Wa yuqimuna as-salat. Yani mendirikan salat. Mendirikan salat ini ulama kita mengatakan yakni mendirikan salat seperti mana salat yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang dimaksudkan dengan mendirikan salat. Dan Nabi sabda dalam sebuah hadis, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu seperti mana kamu lihat aku melakukan salat. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menggalakkan kita salat jemaah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ini salat pada awal waktu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ini salat dengan khusyuk dan khudu' dan ikhlas. Maka ini adalah daripada sifat-sifat yang kita usahakan ini insya-Allah taala. Mudah-mudahan ini Allah memudahkan segala urusan. Jadi hari ini insya-Allah kita akan meneruskan kepada hadis yang seterusnya. Kita telah masuk kepada hadis 141. Yang mana penulis ini mengatakan wa an Abi Mahdura radhiyallahu taala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala awwalul waqti ridwanullah wa awsatuhu rahmatullah wa akhiruhu 'afwullah. Akhrajahu ad-Daraqutni bi sanadin dha'if jiddan wa li-Tirmidzi min hadits Ibn Umar nahwahu duna al-awsati wa huwa dha'ifun aidan. Penulis menukilkan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Mahdura. Abu Mahdura ini dia merupakan muazzin di Makkah. Nabi SAW apabila masuk Fatu Makkah, maka Nabi SAW memilih sahabat ini untuk menjadi muazzin. Dan dikatakan beliau ini mempunyai suara yang sedap. Maka beliau adalah muazzin Nabi SAW ini di Makkah. Beliau mengatakan bahawasanya Nabi SAW bersabda, awal waktu salat adalah keredaan Allah, pertengahannya rahmat Allah, dan akhirnya pengampunan daripada Allah. Al-Imam Ibn Hajar yang mengatakan hadis ini dia adalah hadis yang lemah. Akan tetapi dia menukilkan hadis ini di dalam kitab yang Bulughul Maram. Sebab ulama-ulama kita berkenaan dengan hadis ini yang lemah. Kadang-kadang kita ada perbezaan. Sebahagian dari ulama mengatakan dia adalah lemah, sebahagian dari ulama mengatakan dia adalah sangat lemah. Akan tetapi hadis ini seperti ini membicarakan tentang kelebihan amal. Jadi kita lihat penulis yang Imam Ibn Hajar dia menukilkan hadis ini disebabkan hadis ini juga ini ada riwayat dari yang lain yang mana ia membicarakan tentang kelebihan melakukan salat pada awal waktu. Kalau kita lihat dari kandungan ini, Nabi mengatakan awal waktu seseorang itu akan mendapatkan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia melakukan salat ini pada pertengahan waktu, dia mendapatkan rahmat Allah. Sekarang ini kalau kita menanyakan mana lebih afdal, keridaan Allah ataupun rahmat Allah? Jawapannya adalah keridaan Allah Subhanahu wa taala. Keridaan ini Allah Subhanahu wa taala. Apabila Allah meridai atas seorang hamba, maka Allah akan membukakan baginya segala yang pintu kebaikan. Itu sebab ini dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa taala menyifatkan manusia-manusia yang masuk ke dalam syurga dengan mengatakan innal ladzina amanu wa 'amilus salihati ulaika khayrul bariyah jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radhiyallahu 'anhum wa radu 'anhu. Yani Allah meridai kepada mereka dan juga mereka meridai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah daripada maksud hidup kita. Bagaimana kita nak kembali kepada Allah dalam keadaan yang mana Allah meridai. Itu sebab di dalam ayat yang lain Allah mengatakan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Yani kembalilah kamu kepada Allah dalam keadaan kamu meridai dan diridai.
Ini adalah perkara yang kita harus memikirkan bagaimana kita nak mendapatkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tentu sekali kita akan mendapatkan keredaan Allah dengan kita beriman, dengan kita beramal saleh, dengan kita mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ini Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Jadi hadis ini mengatakan pertengahannya adalah rahmat, akhirnya adalah keampunan daripada Allah. Yang ini maksudnya seseorang ini apabila dia melakukan salat, dia tetap akan diberikan kelebihan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun dia melakukan salat pada akhir waktu, tetap ini Allah Subhanahu Wa Taala memberikan yang kebaikan. Seterusnya beliau mengatakan dalam hadis 142, wa an ibni Umar radhiyallahu taala anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la salata ba'da al-fajr illa sajdatain akhrajahu al-khamsatu illa an-Nasa'i. Hadis ini diriwayatkan oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya Nabi SAW bersabda, tidak ada salat selepas subuh illa sajdatain, melainkan dua rakaat. Minggu lepas ada jemaah menanyakan tentang perkara ini. Adakah dibolehkan yakni kita melakukan salat sunat subuh lebih daripada dua rakaat? Apa yang warid adalah Nabi SAW tidak melakukan lebih daripada dua rakaat. Yakni apabila masuknya waktu fajar, beliau akan melakukan salat sunat subuh dan salatnya ringkas. Salat subuh Nabi SAW dia sangat ringkas. Dan salat sunat subuh ini kelebihannya sangat besar sekali. Dikatakan raka'atani minal fajri khairu minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat yang sebelum salat subuh lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Jadi apa yang disunatkan adalah kita melakukan salat dua rakaat sunat subuh. Tidak disunatkan kita melakukan lebih daripada dua rakaat. Jadi kadang-kadang kita lihat ada perbuatan-perbuatan lebih afdal, kita lakukan apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan tidak ada salat kecuali dua yakni rakaat. Jadi insya-Allah kita apabila tiada hari bila kita melakukan solat sunat subuh, insya-Allah ini kita usahakan jangan kita tinggalkan solat sunat subuh, dan disunatkan pada rakaat yang pertama kita membaca surah Al-Kafirun, dan rakaat yang kedua kita baca suratul Ikhlas. Dan juga yang digalakkan kita baca zikir Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta 40 ataupun 41 kali. Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta. Ini adalah daripada zikir. Dan juga kita ada doa yang dibagi salat sunat yang di subuh. Ini seperti mana yang disebutkan oleh Al-Imam Ghazali di dalam kitab ini Bidayatul Hidayah. Allahumma inni as'aluka rahmatan min 'indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha syahri wa talum biha sya'ati wa taruddu biha ulfati wa tahfadhu biha dini. Ini adalah daripada doa yang digalakkan yang kita membacanya selepas ini solat sunat subuh. Dan juga kita ada hadis berkenaan dengan ittija'. Disunatkan kita baring sebentar selepas kita melakukan solat sunat subuh, selepas kita baca doa, disunatkan kita baring sebentar menghadap ini kepada kiblat. Ini disebutkan oleh penulis ini Anatul Talibin, syarah yang dibagi kitab ini Fathul Mu'in, yang mana kita baca Allahumma Rabb Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar. Maka kita baca 3 kali. Jadi ini adalah masa-masa yang barakah. Waktu subuh ini dia adalah waktu yang barakah. InsyaAllah kita cuba hidupkan amalan-amalan ini. Penulis ini mengatakan hadis ini diriwayatkan yakni oleh 5 imam. 5 imam yang dimaksudkan adalah Al-Imam Tirmizi, Al-Imam Abu Dawud, begitu juga Al-Imam An-Nasa'i. Maka dia mengatakan diriwayatkan oleh 5 imam melainkan Al-Imam An-Nasa'i. Selepas itu beliau mengatakan wa fi riwayati Abdul Razzaq, kita ada riwayat yang lain daripada Abdul Razzaq
dalam musannaf, beliau mengatakan la salata ba'da tulu'il fajri illa rak'atai fajri. Maknanya sikit lebih kurang sama. Dia mengatakan tidak ada salat sunat selepas terbitnya fajar kecuali 2 rakaat. Wa misluhu lidaraqutni an ibn Umar an ibn Amr bin As, dan juga diriwayatkan oleh Al-Imam Daraqutni daripada Amr bin As. Boleh insya-Allah ya. Jadi apa di sini adalah berkenaan dengan kelebihan yang melakukan solat sunat subuh, dan lebih afdal yang kita melakukan solat sunat subuh ini 2 rakaat sebelum ini kita melakukan solat subuh, dan kita tidak melakukan selebih daripadanya. Sebab kita ada hadis larangan di sini. Nabi mengatakan tidak ada solat melainkan 2 rakaat. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العصر ثم دخل بيتي فصلى ركعتين فسألته فقال شغلت عن ركعتين بعد الظهر فصليتهما الآن فقلت أفنقضيهما إذا فاتنا قال لا أخرجه أحمد ولأبو داود عن عائشة رضي الله تعالى عنها بمعناه. Hadis ini diriwayatkan oleh Ummi Salamah. Jadi Ummi Salamah ini adalah isteri kepada Nabi SAW. Salah seorang daripada isteri Nabi SAW dikenali sebagai Ummu Salamah. Dan kita ada kisah ini berkenaan dengan Ummu Salamah. Beliau ini suaminya mati syahid. Jadi apabila suaminya mati syahid, dia sedih. Dia mengatakan tidak ada orang seperti Abu Salamah. Ini nama suaminya Abu Salamah. Sebab suaminya akhlak baik dan sebagainya. Dia mengatakan tak ada orang yang boleh ganti. Maka Nabi SAW mengatakan, berdoalah kepada Allah supaya Allah menggantikan lebih baik daripada Abu Salamah. Dia mengatakan tidak ada seperti Abu Salamah. Jadi apabila dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma akhlifni fi musibati waj'alhu khairan minha. Ya Allah, gantikanlah musibah aku kepada yang baik, dan berikan aku apa yang baik daripada apa yang aku meninggalkan. Maka dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala, Nabi SAW melamarnya. Maka akhirnya dia berkahwin dengan Nabi SAW. Jadi beliau mengatakan, Salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-asra thumma dakhala baiti fa shalla rak'atain. Dia mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam salat di rumahku, salat asar. Nabi salat asar selepas itu masuk ke rumah. Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat asar. Selepas itu dia masuk ini ke rumahku, dan dia melakukan salat 2 rakaat. Apa maksudnya? Minggu lepas kita membicarakan tentang solat pada waktu haram. Sekarang kalau kita menanyakan soalan, satu orang ini dia sudah melakukan solat asar, adakah dibolehkan dia melakukan solat sunat? Satu orang ini kalau sudah melakukan solat asar, adakah dibolehkan dia melakukan solat sunat? Asalnya tidak dibolehkan. Apa sebabnya? Sebab bila dia melakukan solat asar, dia sudah masuk waktu haram. Tetapi hadis ini, hadis Ummu Salamah, mengatakan Nabi SAW melakukan solat 2 rakaat. 2 rakaat ini adalah 2 rakaat ba'diyah. Selepas ini dia akan sebut. Nabi SAW melakukan solat ba'diyatul zuhur selepas ini solat asar, sebab dia disibukkan dengan tetamu. Jadi pada waktu zuhur dia tidak dapat melakukan solat sunat, maka dia melakukan solat sunat selepas dia melakukan solat asar. Maka ini adalah daripada dalil kita dalam mazhab Syafi'i. Kita mengatakan solat sunat yang sebabnya datang kemudian boleh kita melakukan di waktu haram. Tetapi solat sunat yang sebabnya datang kemudian kita tidak boleh melakukan. Solat sunat yang sebabnya datang dahulu kita boleh melakukan. Jadi apa maksud? Sekarang saya memberikan misal ya.
Sekarang saya tidak melakukan solat ba'diyah zuhur. Saya tidak melakukan solat ba'diyah zuhur sebab saya ada kerja, misalnya saya tak sempat nak solat ba'diyah zuhur. Sampai masuknya waktu asar, saya solat asar. Selepas solat asar, saya nak qada. Disunatkan kita qada. Tidak diwajibkan, tetapi disunatkan. Jadi ini adalah daripada solat yang mana Nabi SAW tidak pernah meninggalkannya. Kalau dia meninggalkannya, dia qada. Dia melakukan solat tersebut. Jadi kita mengatakan disunatkan kita melakukan qada bagi solat sunat. Kalau kita biasa melakukan solat sunat, misalnya tiap-tiap hari kita solat duha, satu hari kita tidak solat duha, disunatkan kita melakukan qada. Kita tiap-tiap hari melakukan qabliyah dengan ba'diyah zuhur, satu hari kita tidak melakukannya, maka disunatkan kita melakukan qada, supaya dia memberikan kepada kita semangat untuk meneruskan, supaya kita tahu kalau kita meninggalkannya nanti kita kena qada. Jadi kita akan melakukannya. Jadi kalau saya melakukan solat ba'diyah zuhur selepas saya melakukan solat asar, kenapa kita mengatakan dibolehkan? Sebab solat sunat yakni zuhur, solat sunat zuhur ini sebabnya datang dahulu. Sebabnya datang dahulu. Betul ke tidak? Kenapa? Macam mana ini sebabnya datang dahulu? Sebab apabila masuknya waktu zuhur, maka disunatkan kita melakukan qabliyah. Selepas itu kita melakukan solat zuhur, selepas itu masuk waktu qabliyah zuhur. Jadi masuknya waktu ba'diyah zuhur, dia adalah sesuatu yang datangnya dahulu. Solat asar datang kemudian. Maka itu sebab kita boleh melakukan qada bagi ba'diyah zuhur dalam waktu asar. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi di sini kita membezakan solat sunat yang sebabnya datang dahulu dengan solat sunat yang sebabnya datang kemudian. Solat sunat yang sebabnya datang dahulu boleh kita melakukannya dalam waktu haram, seperti mana dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis Ummu Salamah, beliau melakukan ba'diyah zuhur pada waktu selepas solat asar. Jadi ini adalah bahagian pertama hadis ini. Selepas itu Ummu Salamah mengatakan, fasa'altuhu faqala syughiltu an raka'ataini ba'da dhuhri. Jadi Ummu Salamah ini menanyakan kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, kenapa kamu melakukan solat selepas solat asar? Maka Nabi mengatakan, syughiltu, aku disibukkan selepas zuhur. Jadi solat yang dilakukan adalah solat ba'diyah. Solat ba'diyah zuhur. Jadi dia mengatakan, syughiltu an raka'ataini ba'da zuhri fa sallaituhuma al-an. Maka sekarang aku melakukan solat. Sekarang ini dalam waktu haram. Fa qultu afa naqdihima idza fatana. Jadi Ummu Salamah mengatakan, adakah diwajibkan kita melakukan qada kalau kita tertinggal solat sunat? Nabi mengatakan, la, tidak diwajibkan, akan tetapi disunatkan. Betul ke tidak? Sebab ini perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud daripada Aisyah. Kita ada riwayat yang lain daripada Aisyah, makna seperti hadis dari Ummu Salamah. Jadi itu sebab kita dalam mazhab Syafi'i kita membezakan solat sunat yang datang kemudian dan solat sunat yang datang dahulu. Saya tidak tahu kalau jemaah ada soalan berkenaan dengan waktu haram ke ataupun berkenaan dengan solat sunat, boleh dia tanya ya. Kalau tak, saya teruskan insya-Allah. Jadi dengan ini insya-Allah kita akan masuk bab yang baru. Kita akan masuk bab al-adhan. Kita telah sampai ini kepada bab berkenaan dengan azan. Jadi kita masuk ini kepada hadis ini yang pertama. Penulis ini mengatakan, sebelum itu kita berkenaan dengan azan ini. Nabi SAW apabila hijrah ke Madinah, belum ada azan. Maka Nabi SAW mengumpulkan sahabat-sahabatnya dan mesyuarat.
bagaimana kita nak memanggil orang untuk solat. Jadi ada yang mengatakan kita menggunakan duf, kita menggunakan gendang. Yani bila masuk waktu solat kita gendang, kita pukul yang digendang supaya orang tahu dah masuk waktu solat. Ada yang mengatakan kita menggunakan tiupan, yakni sejenis yakni tiupan, supaya orang dapat tahu waktu solat ini dah masuk. Dan Nabi SAW dia tidak memutuskan, dia mengatakan kita lihat bagaimana. Maka pada malam itu ada beberapa sahabat lihat dalam mimpi. Jadi kita lihat di kisah azan ini, dia ada daripada mimpi. Kisah azan, ada beberapa sahabat mimpi. Mimpi yang ini tentang azan. Maka ini Al-Imam Ibn Hajar menukilkan hadis yang pertama ini. Beliau mengatakan an Abdullah bin Zaid ibn Abdi Rabbih radhiyallahu taala anhu qala tafa bi wa ana naim. Ini sahabat ini, nama dia siapa? Abdullah bin Zaid. Abdullah bin Zaid radhiyallahu an, dia mengatakan apabila aku tidur aku mimpi. Apa dia mimpi? Dia mengatakan tafa bi wa ana naimun rajulun, yakni datang dari seorang lelaki kepada aku dan membawa aku berpusing di sebuah tempat. Datang dari seorang lelaki kepada aku dan membawa aku yang berpusing ini di sebuah tempat. Faqala, lelaki ini mengatakan taqulu Allahu akbar Allahu akbar fadzakara al-adhan. yakni lelaki ini mengajarkan kepada Abdullah bin Zaid daripada awal hingga habis azan. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah sampai habis. Jadi dia sedang dalam mimpi. Bitarji' takbir bighairi bitarbi' takbir bighairi tarji' wal iqamatu furada. Jadi azan yang diajarkan dia adalah dua-dua, yakni Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, ini dua-dua, yakni jadi empat. Selepas itu yakni asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tetapi takbir dan takbir ada empat. Tanpa tarjih dia mengatakan. Yakni berdasarkan dengan mimpi Abdullah bin Zaid, dia mengatakan tidak ada tarjih. Apa yang dimaksudkan dengan tarjih? Ini tarjih ini bila kita melakukan azan, disunatkan sebelum kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, kita ucapkannya dengan senyap. Ini yang dimaksudkan dengan tarjih. Dan tarjih adalah sunnah. Kita ada hadis yang lain, nanti mungkin beliau akan sebutkan. Jadi misalnya kalau satu orang azan, misalnya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, selepas itu apa dibuat? Dia baca dengan senyap, asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Baru dia asyhadu an la ilaha illallah. Nampak? Jadi sebelum ini dia naikkan suaranya, dia membacanya dengan senyap. Ini kita memanggilnya tarjih. Ini yang dimaksudkan dengan tarjih. Jadi hadis ini Abdullah bin Zaid, dia mengatakan tidak ada tarjih tapi ada tarbi'. Yang tarbi' yang membaca Allahu akbar yang 4 kali. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Wal iqamatu furada. Selepas itu orang itu mengajarkan kepadanya melakukan iqamah, dan iqamah berbeza dengan azan. Azan dua-dua, iqamah satu-satu. Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi ini dikirakan sebagai furada. Illa qad qamatis salat, melainkan yakni lafaz qad qamatis salat. Qad qamatis salat kita melafazkannya 2 kali. Kita melafazkannya 2 kali, yang lain semua 1 kali. Qal falamma asbahtu ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala innaha la ru'ya haqq. Jadi Abdullah bin Zaid jumpa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada keesokan hari dan menceritakan kepada Nabi apa yang dia lihat dalam mimpi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengikrarnya. Nabi mengatakan itu adalah mimpi yang benar. Itu adalah mimpi yang benar.
Maka Nabi SAW memerintahkan Abdullah bin Zaid datang kepada Bilal dan mengajarkan kepada Bilal. Sebab Nabi mengatakan fa innahu anda sautan minka, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan suara Bilal ini dia lebih lantang. Suara Bilal ini dia lebih lantang ini dan lebih merdu. Maka ajarkanlah ini kepada Bilal. Jadi Abdullah bin Zaid ini mimpi dan dia mengajar kepada Bilal, maka Bilal menjadi muadzin Nabi SAW. Dan juga kita ada mimpi daripada Sayyidina Umar Al-Khattab. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu juga mimpi, dan dia mimpi yang sama. Maka dia mengatakan kepada Nabi SAW, maka Nabi ikrar ini atas mimpi tersebut. Itu adalah sejarah bagaimana kita mendapatkan azan. Bagaimana kita mendapatkan azan. Dan azan ini dia merupakan dakwah yang sempurna. Disunatkan bila kita dengar azan, kita menjawab azan. Muadzin yang mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita juga mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muadzin yang mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, kita juga mengatakan asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita mengatakan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bila muadzin yang mengatakan hayya 'alas salah, kita mengatakan la haula wala quwwata illa billah. Hayya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billah. Lepas itu solat subuh kita ada as-salatu khairun minan naum. As-salatu khairun minan naum, disunatkan kita mengatakan sadaqata wa baghirta. Jadi muadzin pada waktu pagi mengatakan solat itu lebih baik daripada tidur. Solat itu lebih baik daripada tidur. Maka disunatkan kita menjawabnya dengan kita mengatakan sadaqata wa baghirta. Yani kamu telah berkata benar dan kamu telah melakukan kebaikan. Jadi hayya 'alas salah dengan hayya 'alal falah, kita baca la haula wala quwwata illa billah. Selepas itu berkenaan dengan iqamah pun sama juga, kita jawab iqamah. Bilal mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita juga menjawab Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, sama juga. Tapi bila dia mengatakan qad qamatis salah, apa yang kita nak jawab? Dia mengatakan qad qamatis salah. Maksud daripada qad qamatis salah, salat akan didirikan. Salat ini akan didirikan. Maka kita mengatakan aqamahallah wa adamaha madamatis samawati wal ard. Ini cara yang kita menjawab. Kita menjawab ini iqamah. Dan selepas azan disunatkan kita baca doa yang sangat penting sekali. Nabi SAW mengajarkan Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was-salatil qa'imah. Ya Allah, Tuhan yang mensyariatkan seruan yang sempurna. Nabi SAW menifatkan azan ini, dia adalah dakwah yang sempurna. Apa sebabnya? Sebab di dalam azan kita ada kalimah syahadah. Di dalam azan kita ada kalimah syahadah. Belum masuk lagi ya Isyak ya. Kadang-kadang dia punya masa ni belum lagi ya. Jadi dalam ini azan ini kita ada kalimah syahadah. Kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah dan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka kalimah syahadah ini dia merangkumi makna keimanan. Yakni bila kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, kita mengatakan tidak ada Tuhan melainkan Allah. Kita bersaksi bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita beriman yakni kepada wujudnya Allah Subhanahu wa taala, kita beriman kepada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang sempurna. Dan kita beriman bahawasanya Allah tidak bersifat dengan sifat-sifat ini yang tak layak, yang baik bagi. Apabila kita mengatakan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita beriman kepada sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita beriman dengan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk ini Al-Quranul Karim dan kandungannya. Ya, dalam Al-Quran Allah menceritakan tentang Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Musa, Nabi Isa. Maka dengan kita mengatakan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka kita mengatakan kita telah beriman dengan semua yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kandungan kalimah syahadah ini sangat dalam sekali.
maka dia adalah dakwah yang sempurna, dan kita mengajak orang kepada salat dan kepada kejayaan. Dan Nabi SAW ini bersabda dalam sebuah hadis yang ia mafhumnya, barang siapa yang membaca doa ini dengan istiqamah pada tiap-tiap kali azan, dia baca yang di doa ini, maka dia akan mendapatkan syafaatku yang pada hari kiamat. Sebab jadi kita baca doa, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadan al-wasilata wal fadilah. Apa kita mengatakan? Kita mengatakan, ya Allah, berikanlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-wasilah. Al-wasilah dia adalah a'la faradisil jinan. yakni dia adalah syurga yang paling tinggi sekali, syurga Firdaus. Syurga Firdaus ini yang paling tinggi, yang dikhususkan hanya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita berdoa kepada Allah, ya Allah, berikanlah kepada Nabi kita al-wasilah wal fadilah, dan kelebihan, wasyarafa wad darajata rafi'ah, dan berikan kepadanya kemuliaan dan darajat yang tinggi yang telah engkau janjikan. Sebab Allah Subhanahu wa taala yakni memberikan kepada Nabi SAW tempat yang paling tinggi, dan manusia yang pertama yang akan dimasukkan ke dalam syurga adalah Nabi SAW, dan manusia yang akan diberikan syafaat al-kubra, syafaat yang paling besar pada hari kiamat adalah Nabi SAW. Maka Nabi mengatakan, barang siapa yang membaca doa ini selepas azan, maka dia akan diberikan syafaatku. Yani kita berhajat kepada syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada hari kiamat, manusia akan pergi kepada Nabi Adam AS dan meminta syafaat Nabi Adam AS. Nabi Adam mengatakan, aku tidak dapat memberikan. Dulu aku telah melakukan satu kesilapan, aku telah memakan dari buah. Maka kau pergilah yakni kepada Nabi yang lain. Manusia pergi kepada Nabi Nuh. Nabi Nuh mengatakan, aku tidak dapat memberikan. Manusia pergi kepada Nabi. Akhirnya mereka datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa umat Islam, sebahagian daripada umat Islam, dengan berkat dari syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah memasukkan kita di dalam yakni syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Jadi saya rasa ada sedikit masa lagi ya. Kita habiskan lagi sedikit. Penulis ini beliau mengatakan, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Abu Dawud dan disahihkan oleh Tirmizi dan Ibn Khuzaimah. Selepas itu beliau mengatakan, wazada Ahmadu fi akhirih qissata qawli Bilal fi adhan al-fajr, as-salatu khairun minan naum. Ini adalah berkenaan dengan kisah ini Bilal ini radhiyallahu an, apabila beliau nak mengejutkan sebahagian dari sahabat-sahabat untuk bangun solat, maka dia mengatakan as-salatu khairun minan naum. Maka Nabi SAW suka dengan perkataan ini, dan perkataan ini dimasukkan yakni ke dalam azan. Maksud daripada as-salatu khairun minan naum, iaitu kelebihan salat itu lebih baik daripada kemanisan tidur. Yani kelebihan salat itu lebih baik daripada kemanisan tidur. Jadi saya rasa solat Isyak dah masuk. InsyaAllah ini kita berhenti di sini. InsyaAllah minggu depan kita boleh sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.